Jumlah mangsa banjir di tujuh negeri yang terjejas kini mencecah 63,000 orang. Memetik info bencana JKM setakat jam 6 petang tadi, Pahang mencatatkan jumlah mangsa tertinggi iaitu 37,961 orang, membabitkan 11,113 keluarga. Selangor pula 22,294 mangsa, membabitkan 5,851 keluarga. Kelantan 1,782 mangsa dari 603 keluarga. Ia diikuti Negeri Sembilan 345 mangsa dari 93 keluarga. Di Melaka pula 150 mangsa direkodkan membabitkan 37 keluarga. Kuala Lumpur 319 mangsa dengan 80 keluarga. Manakala Perak 252 mangsa melibatkan 70 keluarga. 410 pusat pemindahan sementara PPS dibuka, membabitkan 269 di Pahang, 119 di Selangor dan 10 di Kelantan, selain 5 di Negeri Sembilan, 3 di Melaka dan masing-masing 2 di Perak dan Kuala Lumpur.